Special untuk yang walk-in saja, walk-in atau beli dekat link dekat bio. Oh, penangan helmet Nova ni geng, betul-betul padu lah. Okay, so kita baru tu hari buat video Nova Classic sold out, habis. Okay, kita tinggal Nova Racer macam ni, Nova Racer dan juga Nova Sport. Yang ni Nova Sport. Okay, so kali ni untuk video kali ni Adi nak combokan Nova, helmet Nova dengan visor LSR. Kau tengok lawa weh bila kita combokan dengan visor. Visor light smoke, siang malam boleh pakai. Okey, kau boleh tengok lawa. Untuk visor LSR ni kita ada banyak color. Yang ni first color kuning. Kalau kau nak matching-matching kita ada color pink. Helmet pink, color pink visor, lawa. Okey, kau boleh tengok memang cun. Untuk color lain, ada cap color putih macam ni. Cap color putih, ada cap color orange dengan cap color hijau. So yang ni untuk visor LSR original boleh masuk dekat helmet Nova. Ni contoh dia dah siap pasang macam ni. Kalau korang tengok harga dia, kalau helmet Nova ni, kalau korang walk in showroom kita, harga dia 108, helmet saja 108. Visor RM28. Korang kira total dah berapa? 100 berapa? Berapa dia? 130 lebih kot, lebih kurang lah. 136 kan? Okey. So kali ni siapa yang walk in? Ni untuk special untuk yang walk in saja, walk in atau beli dekat link dekat bio. Okey. Ada nak bagi harga combo. Helmet Nova Racer dengan visor LSR macam ni, siap pasang combo 120 je. 120 daripada tadi harga asal 130 lebih kot. Tapi ini hari special lah. Ada nak bagi kat korang 120 dapat visor LSR dengan helmet Nova Racer. Macam ni 120. So korang datang cepat-cepat sebab apa? Stok ni dah tak banyak. Tinggal ini saja. Ni untuk yang racer. Untuk yang sport, ni Nova Sport Nova Sport ni kalau korang ambil combo dengan visor, kalau Nova Sport ni harga helmet saja RM88. RM88. Visor dah RM28. Okay, so dah 100 lebih something lah kan. Tetapi hari ini helmet Nova Sport ni korang ambil combo dengan visor LSR, Adi nak bagi 100 saja. 100 tepat. Okey, Nova Sport dan juga visor LSR combo macam ni. Okey, so korang mana yang stay JB boleh walk in showroom kita dekat token helmet JB dekat Bandar Baru Uda. Okey, kalau nak lagi senang, kalau jauh tu korang boleh tekan link dekat bio, kita boleh post juga. Yang penting pakai terus handsome.